Okey, Bismillahirrahmanirrahim. Nampus okay. Eh? Sebelum kita mula, cuma nak tanya dulu lah. Ada tak uh, dekat sini sekolah dia tutup sebab jerebu? Tak ada eh? Sebab Jerebu ni kuat dekat uh, sebelah selatan kan. Dekat Selangor. Negeri Sembilan kan. Tak ada eh. Sebab kalau bacaan IPU. IPU tu apa dia? IPU tu indeks cemaran udara. Kalau bacaan dia dah, dah sekurang-kurang 200. Sekolah akan ditutup lah. Kan. Kalau bacaan IPU bawah 200. Macam biasa lah sekolah. Hello. Uh, dekat daerah Isha daerah daerah mana Isha Utara Bukan Selangor Isha Oh Isha dekat Berang Isha Tak lupa lah Al-Hudah, benda astar. kita okay, tak apalah. Okay, baik. Kita start. Eh? Ah. Okay, ah, sekarang ni kita masuk ayat terbitan. Eh? Ah. Ayat terbitan. Ah. Ayat terbitan dengan kata terbitan lain. Eh? Ah. Ah, kalau kata terbitan tu. Okay, kata terbitan. Dia ada imbu. Imbuhan kan. Dia ada imbuhan kan okay, sama ada imbuhan awalan imbuhan akhiran ataupun imbuhan apitan ayat terbitan lain okey Alu sudah. Okey. Tak apa apa. Apakah maksud ayat terbitan? Okey, maksud ayat terbitan ialah okey. Ayat yang terhasil melalui pengguguran, penyusunan semula dan peluasan. Okey, ada tiga eh. Pengukuran, penyusunan semula dan peluasan. Okey, jom tengok pengukuran macam mana. Okey, contoh kat sini. Okey, yang pertama ni ayat penyata eh. Kamu ambil buku di atas meja saya. Ini ialah ayat penyata eh? sebab dia menyatakan sesuatu. Okey, macam mana dia Convert. Macam mana dia tukar kepada ayat perintah. Perasan tak? Dia ada gugurkan perkataan. Apa dia? Dia gugurkan perkataan kamu. Kamu ni ialah kata ganti nama diri kedua. Okay. Bila kita gugurkan subjek. Eh, bila kita gugurkan subjek. Yang tinggal hanyalah predikat kan? Haa ni predikat. So. Secara tak langsung dia akan jadi ayat perintah. Ha. Macam kita cakap lah kan ya. Contohlah. lah. lah. Nabilah. Salin. Nabilah. Menyalin nota. Pada waktu sekarang. Nah ha, tu ayat, ayat penyata. Eh. Nabilah menyalin nota pada waktu sekarang. Okay. Macam kita kan kalau cakap bahasa apa ni? Bahasa pasar lah ataupun apa perbualan kan. Kita, tak, kita tak kita takkan gunakan bahasa baku. Kita gunakan bahasa selang bahasa rojak kan. So contohlah cikgu bagi arahan. Nabila menyalin nota dia, pada uh, sekarang tak ada macam tu. Dia akan gugurkan Nabila. Salin nota sekarang nampak. Dia dah jadi dia dah jadi ayat penyata. Eh ayat penyata pula. Ia jadi ayat perintah. Faham? Jadi kalau kita gugurkan subjek, dia akan jadi ayat perintah. Okay, jelas kan bentuk pertama ni? Cikgu tak dengar ni. Saya tak buka Imran. Ya? Saya tak buka Imran. Haa, lah boleh tu. Okey, faham yang pertama ni eh? Ha, bila kita gugurkan subjek, dia akan jadi ayat perintah. Itu saja. Maknanya dia gugurkan subjek. Okey, kalau faham, komen faham. Kalau tak faham yang pertama ni, macam mana nak pergi yang kedua? Faham eh? Uh, kelas. Sekejap, eh. ada tengah azan dekat Pening. Okey, tak apa, tak apa, tak apa kejap. Okey. Sambung balik ya. Yang kedua. Okey, yang kedua. Selain itu, ayat yang mengalami pengguran berlaku apabila ayat tunggal digabungkan untuk menjadi ayat majmuk. Okey. Jadi, yang kedua pula. Kita beritahu. Pengguran berlaku apabila ayat tunggal ni dia uh, menjadi ayat majmuk. Okey contoh kat sini nampak. Ayat tunggal yang pertama ialah Karim akan mengusahakan kilang kain. Itu ayat tunggal yang pertama. Siapa tahu apakah maksud ayat tunggal? Ah, ha, komen sikit apakah maksud ayat tunggal? Ha, ai tunggal tu apa dia? Bukan single, bukan. Ha, ai tunggal tu apa dia? Ha, yang lain? Ha, respon sikit. Ni semua dah belajar dah ni ai tunggal ni apa dia, kan? lupa. Okey, ai tunggal ni maknanya dia tiada kata hubung. Faham? Dia tak ada kata hubung. Contohnya, dan, serta, manakala, apabila, kerana, hingga. Kan? Dia tak ada kata hubung. Faham? Haa, ya betul. Dia tiada kata hubung. Eh. tu je. Okey, yang kedua pula. Ah, ya. Jamal akan mengusahakan kilang kain. Nampak? So kat sini dia ada dua ayat tunggal. Ah, ha, faham. Sekarang ni ayat tunggal ni kalau kamu perhatikan predikat dia sama kan? Nampak? Akan mengusahakan kilang kain. Akan mengusahakan kilang kain. So predikat sama kita boleh buang satu predikat ni. Yang lain hanyalah subjek dia. Karim yang ini ialah Jamal. Jadi kita boleh gabungkan ayat ini ya. Eh. Karim dan Jamal. Kita guna kata hubung gabungan dan. Karim dan Jamal akan mengusulkan kilang kain. Ha, nampak? Ha, inilah maksud pengguguran. Dia gugurkan. Dia gugurkan ayat yang kedua ni. Dia gugurkan predikat, subjek ni dia ambil. Dan dia, dan dia letakkan kata hubung. Okay, faham eh? Baik. Nah, jadi yang digugurkan adalah predikat. Tadi digugurkan subjek. Kali ni digugurkan predikat. Okay, sekarang ni faham eh yang kedua ni? Faham? Okey Baik Seterusnya Ayat terbitan juga Terbentuk melalui proses penyusunan semula Okey Pengguguran dah settle eh, kelas eh? Pengguguran dah settle eh? Sekarang kita lihat Penyusunan semula Okey Apakah maksud aktivitan melalui proses penyusunan semula? Okey, tengok sini. Ayat aktif bertukar menjadi ayat pasif ataupun ayat pasif bertukar menjadi aktif. Okey. So yang ni kita dah belajar minggu lepas eh. jadi cikgu takkan ulang. Kena ulang juga. Kan? Sudah faham kan minggu lepas? Ingat tak teluk minggu lepas? Ayat pasif dengan kata ganti nama diri pertama Ayat pasif dengan kata ganti nama diri kedua Ayat pasif dengan kata ganti nama diri ketiga Ayat pasif dengan perkataan yang berawalan ter ha, Ada empat jenis ayat pasif Ingat kan? Ha? Ha, ingat ke tak ni kelas? Baru je belajar minggu lepas. Nah, kalau lupa tengok balik. Tengok balik rakaman. Kita apalah cikgu terangkan sikit. Okay, ayatif, beliau akan mengadakan usaha sama dalam bidang teknologi pembuatan pesawat dengan syarikat dari luar negara. ingat tak? Nak tukar pasti macam mana? Kita kena asingkan kepada berapa rumah? Ah, berapa rumah kita kena asingkan? Dalam ayat ni. Bagus. Rahman. Rumah pertama apa dia? Ah, mana ada empat Isya tak ada. Tiga je. Rumah pertama apa dia? Ah, apa dia rumah pertama? Ah, cepat. Apa dia rumah pertama? Eh, apa isteri pula ni? Rumah pertama ialah beliau akan mengadakan beliau akan mengadakan okey beliau ialah kata ganti nama diri ketiga akan tu kata ban bantu eh kelas lupa dah ke mengadakan kata ker dari jadi ini yang ada dalam rumah pertama Ah ha, betul lah tu. Ini adalah dari rumah isteri pertama. Rumah isteri pertama ada beliau. Eh, ada kata-kata nama. Ada kata bantu. Dan ada kata kerja. Itulah rumah isteri pertama. Faham eh? Hai, hey, rumah isteri kedua. Rumah isteri kedua ada apa? Ya, cik tak dengar lah. Jajak, Cikgu macam perlahankan voice pula. Ah, ya. Apa? Ah, rumah kedua apa dia? Lepas kata kerja ada apa? Kri kri. Pun sundullah sudah. Lepas kata kerja kena ada apa? Contohlah, Amin membaca buku. Membaca tu kata kerja, buku tu apa dia? Ya, Rahman objek. Mana objek Rahman? Ah, ha, mana objek dia? Ah, ha, mana objek dia? Kalau malah nak tulis, buka mic, beritahu cikgu. Bah, bukan pesawat, bukan. Objek dia ialah ni dia. Ha, usaha sama dalam bidang teknologi pembuatan pesawat. Itu ialah objek. Kenapa dengan cikgu tak ambil? Dengan ni kan kata seri nama. Biasanya kata seri nama ni berada dalam keterangan predikat. Okey faham eh? So inilah objek. Rumah ketiga ialah keterangan predikat. Okey. Senang je ni cikgu punya student. Chinese semua faham. Ha, kelas hujung, kelas depan semua faham juga ajar hari. Guna formula ni ya. Okey. Apa dah saya dah lupa dah. Okey, baik. Uh, mana ni? Okay, ni rumah pertama kan? Rumah pertama, ni rumah kedua. Okay, ni rumah tu eh. Baik, rumah rumah kedua pergi ke mana? Ah, ha, rumah kedua pergi mana? Depan tu ialah rumah perta pertama. Nampak tak sini? Ha, usaha sama dalam bidang teknologi pembuatan pesawat. Ha, right. Okay, rumah pertama pergi rumah kedua kedua akan diadakan oleh beliau kenapa lain budak punya position ha sebab ini ialah kata ganti nama diri ketiga so dalam hukum kata ganti nama diri ketiga kata bantu letak dulu and then kata kerja ha imbuhan meng ni kena gugurkan gantikan dengan di tetapi akhiran kan jangan buang pula. Akhiran kan tu kita kena kekalkan. Tak kisahlah akhiran kan ke akhiran i ke kita kena kekalkan. Buang imbuhan awalan saja. Right. Lepas itu tambah oleh kemudian barulah letak kata ganti nama di diri ketiga. Okey, macam biasa. Ah ha, macam biasa. Ah ha, rumah yang ketiga iaitu objek kita kekalkan dekat rumah yang ketiga. Okey eh? Faham? Ah, ha, faham tak semua? Ah, ha, kalau faham komen faham. Kalau tak faham, komen juga tak faham. Aisyah. Apa Fahmi tu? Fahim Tom. Fahim Tom. na, Alhamdulillah. Okay dah. Ha, so itulah dia. Ap, itulah yang dimasukkan dengan proses penyusunan semula. Nampak dia berubah Kedudukan Macam tadi tu Pengguguran tu dia gugurkan Gugurkan subjek Gugurkan predikat Tapi yang kali ini Dia susun Okay Okay yang kedua pula Ayat susunan biasa Disusun semula Menjadi ayat susunan song-song Haa ni senang je ni Senang-senang Ayat susunan biasa Jadi song-song dengar eh, babi Okey Contoh yang pertama ni Pasukan bomba akan memadamkan kebakaran di bangunan tinggi Pasukan bomba akan memadamkan kebakaran di bangunan tinggi dengan menggunakan bom air. Okey, kenapa ini ayat sunan biasa? Apa sebab dia? Cuba teka. Kenapa ini kita namakan ayat sunan biasa? Okey, komen sikit. Ya, yeah, subjek dekat depan. Manakah subjek dia Isyah? Ha, manakah subjeknya? Ya, pasukan bomba. Ah, ha, pasukan bomba ialah subjek sebab dia ialah frasa nama. Okey. Jadi macam mana nak tukar kepada ayat songsang? Okey, cikgu nak bagi tip sikit eh. Paling senanglah nak buat ni subjek kan? Yang ini semua predikat. Akan memadamkan kebakaran di bangunan tinggi. Ha, ah, ini lah predikat. Yang eh, ini lah ketengah predikat. Nak senang, subjek ni terus letak kat sini. Faham? Ha, ah, tu je. Kamu ambil subjek, letak belakang. Uh, ah, tapi kalau ikutkan, memang banyak bentuk tau. Ayat sponsor ni banyak bentuk. Contohnya ni, nampak? Dengan menggunakan bom air. Ha, nampak? Dia ambil apa ni? Dia ambil apa ni? KP. Nampak? Dia ambil KP. Keterangan pada cap letak dekat depan. Ha, faham? Ha, dia bentuk lain. Boleh je. Ah, ha, boleh je pindah keterangan pada letak depan. Tak ada masalah. Okay, bentuk yang kedua pula. Akan memadamkan kebakaran akan mengadakan kebakaran. Ha, nampak? Dia letak predikat depan pula. Okey, nampak? Faham eh? Jadi, kalau kamu nak senang, ambil subjek tak belakang. tu je. Okey, jelas semua. Tapi kalau kamu nak berbentuk lain, tak ada masalah. Boleh saja. Okey. Sebab yang ada banyak bentuk tau. Macam ni bentuk pertama. Satu. Eh. Bentuk pertama ialah. Ya. Ya. Dia macam dalam bentuk, dalam bentuk nombor tau. Bentuk pertama ialah. Uh, contohnya. Okay, ayat, ayat, ayat biasa ialah. Satu. Dua. Tiga. Maknanya satu ni subjek. Dua ni predikat. Tiga ni keterangan predikat. So bentuk dia macam-macam lah. Mungkin bentuk dia. Dua, tiga, satu. Ataupun bentuk dia ialah. Um, apa benda nak buat lagi? Tiga, dua, satu. Ataupun bentuk dia ialah. Tiga, satu, dua. Ataupun bentuk dia. Dua, satu, satu tiga. Ah, ha, masa boleh bentuk boleh letak. Okey. Tapi kalau kamu nak senang bentuk yang ni. Ha, dua, tiga, satu ni. Maknanya subjek ni kamu letak dekat belakang. Okey. Tu je. Tak payah pening-pening. So kamu cari subjek saja. Tak payah kamu nak pening-pening cari padiket ke cari ketengah padiket ke tak payah. Okey eh. Okey faham semua yang ni? Eh sosang ni? Okey, faham, komen, faham. Ah, uh, faham, komen, faham. Eh? Cikgu risau tak faham ni. Tak best kalau kita shock sendiri kan. Ter terang beria-ria, kita dengar tak faham. Macam soal cikgu lah kan. Jalan kelam, faham. Faham, okey. Boleh azan, tak kata kosong lah cikgu. Jam. Yalah, antara tak kosa lukis buat tu. Lukis gambar anime lah. Aduh, pening. Okay, komen. Okay, selesai. Apa lagi? Okay, peluasan pula. Ah, apa benda peluasan ni. Ayat terbitan juga terbentuk melalui proses perluasan. Ha, benda ni. Proses ini dapat dilihat bila klausa relatif, komplement dan keterangan dimasukkan dalam ayat. Ush. Cabar ni ya. Eh. Kejap lagi dilihat. syarikat contoh ayat eh. Syarikat dari luar negara akan membina kilang. Okey. Ayat kedua kilang akan didirikan di kawasan luar bandar. Okey, jadi apakah kaitan ayat ini dengan peluasan? Peluasan ni maknanya ayat itu akan dikembangkan air itu akan dikembangkan. Faham? Contoh macam ni lah, Danish. Okay, Danish ni ada satu perniagaan. Uh, perniagaan apa lah? Uh, perniagaan uh, gerai air balang. Contoh lah, gerai air balang. Okay, mula-mula Danish ni ada satu gerai lah. Kan? Dekat depan sekolah. Uh, itu cawangan pertama. Bila Aikal dah maju sikit, Aikal buka cawangan gerai gerai tu dekat tempat lain pula kan uh, mungkin dekat highway satu satu lagi mungkin dekat petrol pump so ada tiga cawangan uh, maknanya Haikal telah berjaya mengembangkan perniagaan uh, Okay maknanya Haikal telah berjaya meluaskan perniagaan lah uh, mengembangkan tu maksud dia proses perluasan maknanya ayat itu dikembangkan Faham? Maknanya ditambah dengan ayat lain. Okey ya? Jelas ya? Eh? Apakah maksud klausa relatif? Relatif ni bukannya sepupu ke apa. Bukan Eh? Relatif ni maknanya dia gunakan kata hubung pancangan relatif. Aduh jaya, oh duh Rizal. eh. Okey, okay. maknanya dia gunakan keher kata hubung ah, kata hubung pancangan relatif. Apa dia? Kata hubung pancangan relatif. Siapa tahu? Apa dia? Kata hubung pancangan relatif. Ada satu saja kata hubung pancangan relatif. Apa dia? Comment sikit. Kalau tak tahu ni makna dalam kelas kamu menung. Ah menung tengok tingkap. Sebab kata hubung ni dah belajar dekat sekolah ni, kata hubung. Ya, yeah, Alisha, bagus Alisha ni. Yang eh? Ha, ah, yang. Maknanya ayat itu dikembangkan dengan menambah perkataan yang. Ha, ah, yang kata hubung. Kan? Yang tu kata hubung. Maknanya bila kata, ayat itu ada kata hubung, maknanya ayat itu telah dikembangkan. Ha, ah, faham? Okay. Komplimen pula benda. Benda komplimen ni. Komplement ni maknanya dia ada kata hubung pancangan komplement. Ah ha, apa dia? Kata hubung pancangan komplement. Ah ha, cuba kita cikgu. Ha, ah tak payah pening-pening. Google je. Kalau kat kelas je lah pening kat ni kat kelas online boleh google apa dia contoh kata hubung pancangan compliment hmm apa dia ah ha, ngantuk je tunggu eh bukan eh bukan akan kita bantu Aduh, tak gerak pula pen. Ya, yeah, bagus Alisha dan siapa ni seorang lagi ni? Aisyah. Ada dua je bahawa dengan untuk Alisha dengan Alicia Alisha dengan Aisyah. Memang tahu ke tepuk Google? Okey, tak apalah. Asalkan respon eh. Okey dan keterangan. Keterangan ni apa dia? Keterangan predikat. Apakah maksud keterangan predikat? Keterangan predikat tu dia menerangkan predikat. Contoh Damia. Damia membaca buku. Damia tu subjek, baca buku tu predikat. So ayat itu kita boleh tambah dengan keterangan predikat. Apa dia? Di perpustakaan. Damia membaca buku di perpustakaan. Damia subjek baca buku predikat di perpustakaan ialah keterangan predikat. Maknanya di perpustakaan tu menerangkan di mana dan membaca buku. Ha, okey eh? jelas eh? Okey. Baik. So berbalik kepada ayat tadi, Syarikat dari luar negara akan membina kilang. Okey, selesai eh. Okey, maknanya syarikat dari luar negara itu ialah subjek. Akan membina kilang ialah predikat. Okey, baik. Kilang akan digagak pula. Kilang akan didirikan di kawasan luar bandar. Okey, ini ialah subjek. Okay, ni lah eh. Okay, so macam mana kita nak gabungkan ayat ni? Ha, macam tadi kan? Tadi kita gabung dengan menggunakan dan kan? Sebab dan. Ha, kali ni apa pula? So, tengok sini. Syarikat dari luar negara akan membina kilang. Kenapa? Okay, Ni ayat ni dah ambil balik eh. Sama eh. Sama kan? Lepas tu nampak tak? Kilang ni dia buang. Dia gantikan dengan Yang. Yang ni apa dia? Kata hubung pancangan kom Ya Allah. Komplement. Ha, dia gabungkan. Maknanya yang ni dia macam dia terangkan. Dia menerangkan. Menerangkan apa? Menerangkan kilang tu. Kilang kilang tu apa dia? Kilang yang akan didirikan di kawasan luar bandar. Okay, jelas kan? Eh? So, dia letakkan klausa relatif. Ini namanya klausa relatif. Okay, jelas. Klausa ni apa dia? Klausa ni Klausa ni dia berpotensi untuk menjadi ayat Tetapi dia bukan ayat okay, Klausa ni maksudnya macam ni lah Contoh lah Amin Nama cikgu lah Amin Amin apa lagi ya? Hasim baca buku ya. Amin Menulis Nota Kenapa ini ayat? Kenapa ini ayat? Siapa boleh jelaskan? Kenapa ini bukan klausa? Kenapa itu ayat? Ah, ha, tak tahu. Sebab ayat ini ha, kamu kena faham konsep ayat itu apa dia. Ha. Ya Allah. Ayat tu mesti dimulakan dengan huruf besar. Dan diakhiri dengan nokta. Titik. Itulah maksud ayat. Okey. Cuba kalau cikgu buat macam ni. Um, amin. Menulis. Nota. Nampak tak? Huruf kat depan ni pun huruf kecil. Lepas itu tak ada titik pula. So inilah namanya klausa. Faham eh? Klausa ni dia bukan ayat. Dia bukan ayat. Dia cuma berpotensi untuk jadi ayat. Faham? Itu namanya klausa. So inilah dia klausa relatif. Okay, faham? Okay, Siapa sebelum ni dah pernah tahu dah klausa ni apa dia? Kalau dah pernah tahu komen tahu. Kalau tak pernah tahu komen tak tahu. Ah. Ha, tak tahu. Okey, tak apalah. So, at least kamu dapat dapat ilmu baru hari ni eh abang kalau kalau cikgu kamu tanya kamu dapat jawab memang kamu orang bangga. Uh, bangga. Sebab tak ramai tahu. Kenapa? Tak kenapa ramai tak tahu? Sebab klausa ni dia tak ada dalam syllabus pun. Dalam DSKP form form 5 tak ada pasal klausa pun. Dah hanya ada pasal morfologi, eh morfologi lah. Dah hanya ada dia hanya ada pasal kata dan juga ayat. Kata dan ayat. Tak ada sebut langsung pasal klausa. Okey, faham? Uh, sebab tu lah ramai tak tahu. Sebab tak tak ada dalam syllabus pun klausa ni. Klausa ni ada dalam syllabus form 6. Ah uh, form 6 ada. Bahasa Melayu form 6. Okey. Dah eh? Okey, selesai. Sekarang ni ada tak apa-apa soalan nak tanya? Ha, kejap je pukul 9 eh 8.50. Dah eh? Semua okey eh? Ke ada yang sakit ni sebab cuaca teruk ni? Eh? Cikgu pun tak sihat ni dengan jerebu ni. Raja Rebu ni ialah kita akan batuk-batuk lah semua-semua kan Sebab udara tak sihat Komplimen ke yang Komplimen yang ke ah Ya yeah, komplimen tu ni Aldo Kom Okay komplimen ni kata bantu Kata eh, Kata bantu lah pula subhanallah Kata hubung panjang komplimen Bahawa untuk tu je Bahawa untuk Aa, yang penting Bila ada perkataan bahawa untuk tu Itulah ayat majmuk Aa, Okay Baik kita buat latihan sama-sama eh? Okay tukarkan Ayat penyata aktif Supaya menjadi Ayat perintah Aktif dan juga ayat perintah aktif kepada ayat penyata aktif. Ha, ini yang pertama tadilah. Kan? Ha, kita gugurkan subjek untuk jadi ayat perintah. Okey. Okey, contoh yang pertama ni eh. Belum buka pula. Kamu membuang sampah ke dalam sungai. Ini ialah ayat penyata aktif. Macam mana nak tukar kepada ayat perintah aktif gugurkan sub gugur apa subjek ha. kamu ni kata ganti nama di kedua so dia jadi jangan membuang sampah ke dalam sungai maknanya kamu tu kita gantikan dengan jangan kenapa kita nama jangan Tadi tadi tak ada pun. Nampak? Kenapa ni tak tak tambah jangan sebab arahan ini dah jelas. Ambil buku di atas meja saya. Maknanya arahan tu suruh kamu ambil. Tetapi kalau kita lihat kat sini cuba kalau kamu tak ada jangan. Membuang sampah ke dalam sungai? Ah, ha, kamu pergi buang sampah pula. Ah, ha, sudah. Masuk lain. Sebab itulah kita kena tambah kata perintah ja jangan. Okey faham? Jangan tu ialah kata perintah. Ah ha, kata perintah eh. Okey. Faham eh? Baik, yang kedua. Ya, pusat apa ni? Kamu diam semasa guru menyampaikan ucapan di atas pentas. Okey, cuba ubah kepada ayat perintah. Apa dia? Ah, tulis kat komen. Tolong diam. Eh, keja. Tolong diam semasa guru menyampaikan ucapan di atas pentas. Bagus. Siapa komen ni? Aisyah. Bagus Aisyah. Jadi, kita buang kamu ni. Kita gantikan dengan to. Tolong. Tolong tu kata perintah. Okey. Tolong. Diam semasa guru menyampaikan ucapan di atas pentas. Baik, sekarang terbalik pula. Ayat perintah tukar kepada ayat penyata aktif. Sila masuk ke bilik mesyuarat sekarang. Kerana mesyuarat tahunan akan bermula sebentar lagi. So, sila ni kita kena buang. Kita kena ganti dengan subjek. Apa dia subjek yang sesuai? Nah, apa dia subjek yang sesuai? Kamu masuk ke bilik mesyuarat. Ya, sesuai. Kamu eh. Ha, bagus. Jangan gunakan awak pula eh. Awak ada macam apa lah pula awak. Jangan guna awak gunakan kamu eh. Okey, kamu merokok di kawasan ini kerana tindakan ini akan membahayakan kesihatan pengguna lain. Okey, so kita gugurkan kamu. Ya, gantikan dengan jangan. Jangan eh. Jangan pun boleh. Dilarang pun boleh. Okay. Baik, nombor empat. Jangan buang sampah sarap suka hati. Di sini kerana perbuatan ini akan mengotorkan kawasan ini. Okay. So, jangan buang, jangan ganti dengan apa. Jangan ganti dengan kamu. Buang jangan. Ganti dengan kamu. Ya, betul. Kamu buang sampah di sini. Eh, ah, kejap, kejap, kejap. Kamu kena ingat. Eh. Ah, ini ayat aktif. So, buang ni kita kena letak imbuhan. Membuang. Kalau ayat pasif, tak ada imbuhan. Eh. Imbuhan awalan tak ada kalau untuk kata ganti nama diri kedua. Okey. Baik nombor lima. Kamu naik ke pentas untuk menerima hadiah yang disediakan oleh pihak penganjur. Okey, kamu ni ganti dengan apa? Sila. Sila boleh lagi? Selain sila? J, J. Bukan JDT eh J Biasa kalau Haa baru nak bagi clue Haa jemput eh jemput Dah Itu saja Untuk pengguguran eh Okay ini pula penyusunan Okay Eh sama juga sama juga sorry jadi kata apa ni ayat penyata aktif jadi ayat perintah pasif. Ha tadi tadi aktif kan? Ha sekarang ni pasif pula. Dari ayat perintah pasif kepada ayat perintah aktif. Okey, tembak penena itu. Ini namanya ayat perintah pasif. Kelas, kenapa ini pasif? Cuba teka. Baru cikgu explain tadi. Kenapa dia pasif? Bukan, bukan. Kenapa ini ayat pasif? Apa sebab dia? ah ha, sebab saya tunggu ni. Tak, ni perintah, ni perintah. Sebab perintah, dia tak ada subjek. Dia tak ada subjek eh. That's why perintah. Ah sorry ayat perintah pasif. Kenapa ini namanya pasif? Sebab tembak ni. Tembak ni tiada imbuhan awalan. Faham? Faham tak? Eh? Dia tiada imbuhan awalan. Jadi okay, kalau ikutkan menembak. Okay, so tukar kepada ayat-ayat penyata aktif, tambahlah subjek dia. Kamu menembak penjenayah itu tambah imbuhan men. Faham eh? Baik yang kedua. Tolong hantarkan buku ini kepada Encik Farid selewat-lewanya esok. Ah, ha, perasan tak tadi imbuhan awalan kan? So, ha, cuba tulis apa dia punya ayat penyata aktif. Kamu menghantar bungkusan Okey. Kamu. Okey. Tolong kata dengan kamu. Okey. Kamu Okey. Uh, Aisyah betul tapi Aisyah tertinggal akhirankan ni. Ingat akhirankan tak boleh gugurkan eh. Kamu meng sarkan buku surat ini kepada Encik Farid selewat-lewatnya esok. Ah, ha, bagus eh. Baik. Yang kedua pula, ayat penyata aktif tukar kepada ayat perintah pasif kepada dia. Senang ya. Bagus, sila gunakan kamus. Kamu ni tukar kepada sila. Kemudian imbuhan meng ni kena gugurkan. Kenapa? Ayat pasif ni ayat pasif tak ada imbuhan meng eh. Sila gunakan. Ah, ha, kamus ini untuk menuju makna perkataan tersebut. Ah. Ha. Sebab itulah cikgu ajar dulu ragam ayat pasif ni. Minggu lepas. Ah ha, supaya kamu faham yang ni. Ha, kalau cikgu ajar ni dulu confirm kamu tak faham. Okey, baik yang ketiga pula. Buat rumusan itu dengan cermatnya sehingga selesai kata cikgu Kenny kepada muridnya. ini ha, dalam bentuk uh, ayat cakap ajuk ah. Huh? Ayat penyata tambah subjek. Kamu membuat rubusan itu dengan cermatnya sehingga selesai. Bagus. Bagus. bagus, bagus. So tambah kamu. Ha, tambah kamu dengan buat tu kena tambah imbuhan mem. Blah, blah, blah sama. Okay. Senang kan? Okay semua? Okay. Okay, cuba buat nombor empat pula. Cuba. Cuba. sila isi borang. Ha? Okey. Uh, sila. ke okay, Kamu tu jadi sila. Betul ke kamu jadi sila? Boleh juga. Sila pun boleh. Ataupun tolong pun boleh. Tolong. Isi. Ah, ha, meng ni buang kan. Ha? Ataupun kalau kamu tak gunakan tolongan sila boleh. Kamu terus tulis isi borang bla bla bla. Boleh juga. Sebab arahan tu jelas. Even tak gunakan tolong, tak gunakan sila pun tak apa. Ha, faham eh? Okey, nombor lima. Tolong beritahu sesiapa. Ha? Ah, ha, bukan tolong. Bukan tolong. Dia benda negatif. Jangan ya, jangan. Jangan. Kenapa jangan? Macam mana cikgu tahu? Jangan sebab ada perkataan pesan. Pesan ni macam nasihat. Maknanya dia pesan, dia beritahu kepada dia seorang je. Mesti ada satu yang dia tak nak. Jadi kita gunakan jangan. Jangan beritahu. Ha? Jangan beritahu. Jangan beritahu. Yeah. Okay jelas. Baik, praktis tiga ni, ha, ini senang lah. Kita dah belajar minggu lepas kan. Saya menendang bola. Okey, tukar kepada bahasa. Bola saya tendang. Okey, cuba buat yang pertama ni pula. Okey, buat pertama. Cikgu tak explain lah. Tak menggelepas dah explain. So, ayat pertama ni dia gunakan kata ganti nama diri ketiga eh. Ketua kampung eh. Hmm. Ingat, kalau nak tukar kepada ayat hati balik, rumah kedua. Eh. Ah, rumah kedua pindah balik rumah pertama. Rumah pertama pindah balik rumah kedua. balik-balik. And then dia kena ada imbuhan awalan. Senang je. Yang penting subjek letak ke depan. Apa subjek dia? Ah ha, boleh tak? Ah ha, tengah buat ke? Ketua kampung. Okey, dah berapa je kopi dulu. Ketua kampung. Okey, semalam tu, semalam ialah keterangan perikat. Ha, ah, apa? Jadi semalam tu kena letak dekat rumah nombor T3. Ketua kampung telah mengutip dan menghantar wang untuk mangsa kebakaran itu sema semalam. Ah, ha, baru betul eh. Tadi Aisyah tadi eh. Aisyah letak ke tangan pendekat kat tengah-tengah. Ya yeah, Nabilah betul. Ar-Rahman. Rahman pun betul. Ya. Yeah. Baik nombor dua pula. Nombor dua. Ha, nah, cuba nombor dua. Allahu Akbar. untuk mangsa kebakaran wang salah Eh, bukan. Ini dah bukan ayat perintah ke? Bukan Isyar. Ini dah ayat pasir lah ni. Ah, ha. Jangan leka eh. Ini dah masuk yang lain pula. Dah masuk pe apa? Penyusunan. Allahu akbar. Oh mana ada bukan songsam, bukan belum lagi. Songsam belum lagi. Songsam pada sempat ni. Ni. Hitam. Ah. Oh. Okay, boleh. Yang kedua ni. Guru sejarah. Kita apa dia? Kopi dulu. Miata marah. Ya Allah. Guru sejarah menyatakan menyatakan bahawa tugasan itu perlu disiapkan dengan baiknya ya betul okey eh ingat yang ni rumah ketiga ni eh rumah kedua eh bahawa tugasan itu perlu disiapkan di rumah kedua eh ini hati ya Allah salah pula Eh, macam terbalik pun ada kan? Kelas betul tak kelas terbalik kan? Terbalik, ini terbalik ni. Ini patutnya ini pasif ni. Ini pasif. Ini aktif. Ya Allah terbalik pula. Okay eh. Ini silap kan? ni. Ni sini. Ni ke sini. Terbalik. Okey, baik. Nombor tiga. ah ha, ini betul. Eh? Terbeli ni ialah pasif. Ah ha, ini pun sama juga. Ini sebenarnya ni sebenarnya ayat aktif ni. Ini ayat aktif ni kelas silap balik. So, apa dia punya ayat pasif? Eh, bukan, bukan. Bukan Ingat balik. Okay. Tak apa. Cuka explain balik eh. Okay, rumah pertama apa dia? Eh, bukan sosang. Rumah <laughs> Rumah pertama ialah abang saya terbeli. Ini rumah pertama. Rumah kedua ialah komputer riba yang berwarna perak itu. Bersempena dengan hari jadinya ialah rumah ketiga. So macam mana nak buat? Komputer. Okay, ya, saya cuba baca balik. komputer riba yang berwarna perak ini ialah objek eh lepas tu baru letak rumah pertama tadi abang saya terbeli jadi apa terbeli oleh abang saya terbeli oleh abang saya terbeli oleh abang saya bersempena dengan hari jadinya okey nampak ah eh? Baik, nombor empat pula. ah ha, nombor empat ni betul lah. Ini ayat aktif eh. Eh, kejap, kejap, kejap. Ha, ah ini pun pasif ni. Ya Allah, terbalik saja ni. Siapa dia lah, ada buat soalan ni. Okay, ini pasif. Tukar kepada ayat aktif. Ini okay, tukar kepada ayat aktif. Apa dia? Subjek dia ialah saya Subjek dia ialah saya Ha okey tak? Okey okay, boleh. Ah ha, cuba komen sikit. Ada ada yang tengah buat ke? Ke tak ada yang buat? Ha, cuba buat Aisyah. Okey, okey. Bye, bye, bye. Cukup tunggu, cukup tunggu. Cukup bagi clue lah. Terbaca oleh saya jadi apa? Saya terbaca. Lepas tu letak objek. Lepas objek letak lakar keterangan pada Oh, senang. Saya terbaca majalah pelita. Oh, mana tulis penuh eh. Betul lah tu. Saya terbaca majalah pelita. Bahasa bulan novel. Eh. Bulan novel. Bulan November 2021. Kerana banyak artikel tentang bahasa disiarkan dalam majalah ini Ya betul Aisyah Akhirnya Okey Dah Yang kelima tak membuat lah eh. Benda yang sama je Okey Baik kita tengok bentuk seterusnya Haa ni senang je Ayat susunan biasa Tukar kepada Song Sang Akhir dia ni dah Ni akhir dia Dalam majalah ini saya akan mengetuai perjumpaan itu. Saya ialah subjek. Akan mengetuai perjumpaan itu oleh predikat. So, terbalikkan je. Okey, faham eh? So, nombor satu. Cuba buat. Hey, senang je ni. Subjek letak belakang tu je. Ya, yeah, Aisyah betul-betul. ke, per, per, ke per, perpustakaan untuk menjadi sumber rujukan Ima dan Kashvin. Betul. Tahniah. Okey, nombor dua. Song Sang. Ya, Isya. Oh, kita okay, apa. Song Sang ubah kepada biasa macam mana? Ha, senang saja kat sini kamu cari mana subjek dia a nah, cari Tas mesinnya saje se dekat belakang. Kadang-kadang saje dekat tengah-tengah. Ha? Okay, apa subjek dia kelas? Apa subjek dia? Ha, cuma tahu subjek dia apa. Kan. Ya, yeah, Ruzana, betul. Ketiga-tiga buah buku tata bahasa Dewan edisi sekolah. Okay, copy ya senang eh. Ketiga-tiga buah buku tata bahasa Dewan edisi sekolah. Ah ha, terlepas perkataan ni, Aisyah menengah banyak ha, baru tambo banyak menghuraikan ciri-ciri utama tata bahasa bahasa Melayu baru masuk bawah ni dengan cara nyata dengan cara yang nyata dan jelas. Okey, faham ah? Ha? Okey. Baik, nombor tiga pula. Ini tukar kepada songsang. Ay, senang sangat ni. Kalau songsang tukar uh, biasa susah. Kalau biasa tukar songsang senang. Ya, betul. Aisyah akan menerima vaksin bagi penggalak COVID-19 di klinik Rakan Medik Bandar Baru Bangi. Ibu dan bapa saya. Okey, jelas. Okey, ini tak payah buat. kan, ini senang. Eh? Okey, kita buat ini pula. sambungkan ayat tunggal di bawah supaya menjadi ayat majmuk kamu kena ingat ayat majmuk ni wajib ada kata bu, hubung ha, kata hubung ni kena hafal eh kena hafal apa dia kata hubung dan lalu uh, serta manakala kerana supaya untuk lah banyaklah kamu google ya. Kata hubung banyak. Dia ada kata hubung gabungan, kata hubung pasangan relatif, kata hubung pasangan komplement, kata hubung pasangan keterangan. Ada empat jenis kata hubung. Okey. Baik. So apakah dia ayat pertama? Saya cikgu tak cakap betul ke? Ya, yeah, betul. Isya betul betul. Ah ha, betul betul. Hardid Hardi dan Anis akan menghadiri kursus dalam talian sepanjang bulan Desember ini. Ya, yeah, betul eh. Kenapa? Sebab predikat dia sama so kita gugurkan ni. Eh. Gugurkan so kita tambah kata hubung dan dan Anis. Okey, nombor dua pula. Ah, ha, ini kena letak kata hukum pasangan keterangan. Dia ada sebab. Kamu tidak dibenarkan ke uh, kamu tidak dibenarkan ke lombong terbiar itu. Ya betul. Kamu tidak dibenarkan ke lombong terbiar itu. Ah, ha, dia hanya tambah terbiar je. Ya? Terbiar ni ialah penerang. Menerangkan lombong tu macam mana. Okay, nombor tiga. Saya memilih buku itu di kedai buku tersebut. Buku itu berkulit biru. Ah, ha, ni senang saja. Tambah yang. Tambah kata hubung pasangan relatif yang. Saya memilih apa dia? Saya memilih buku yang tak ada yang pun. Saya memilih buku yang berkulit biru itu di kedai buku tersebut. Ya, Ruzana Aisyah betul eh. Baik, nombor empat. Ah, sikit lagi, sikit lagi nak habis kelas, sikit lagi. Nombor empat. Pengurusi Persatuan Bahasa Melayu maklumkan satu. Ha, ah, yang ini tambah perkataan bahawa. Tambah perkataan bahawa. Gugurkan sesuatu ni gantikan dengan bahawa apa dia? Ha, apa dia? Kita bagi clue dah. Suatu tu buang, gantikan dengan bawa. Bawa ialah kata hubung pasangan komplement. Pengurusi bahawa masyarakat? Eh, bukan. Pengurusi Persatuan Bahasa Melayu memaklumkan bahawa mesyuarat itu akan diadakan dalam jalan talian esok. Ya, Cemalang. Tahniah Aisyah. Okey, last sekali nombor lima. Saya akan menyambung pelajaran ke Universiti Malaya, Cemalangnya. Saya lulus dalam peperiksaan SPM. Oh, kejap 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 kejap. Ini silap. Yang ni Cemalang kat sini eh. Saya akan menyambung pelajaran ke UM. Makan pula. Saya lulus dalam peperiksaan SPR dengan cemerlang je. Okey, macam mana? Ya, ini kamu keletak kata hubung pancangan keterangan. Apa dia? Jika. Jika. Tambah jika macam mana? Ha, faster, faster. Dia mengantuk Saya akan menyambung pelajaran ke UM jika saya lulus dalam peperiksaan SPNH jumlahnya. Ya, yeah, bagus Aisyah. Betul Aisyah daripada mana? Aisyah. Mungkin cikgu dah pernah tanya tapi cikgu lupa. Kedah. Kat mana? Seberang kan? Eh? eh, seberang pula. Itu pening. Pendang. Ya, yeah, ya. Yeah. ki okay, pendang. Pendang eh. Pendang dekat Sik je. Ya? Wife cikgu bukan dekat seberang. Wife cikgu dekat. <laughs> dekat KL. InsyaAllah lah kalau ada rezeki tahu bulan 12 ni cikgu akan pindah KL lah. Kalau tak dapat juga tahun depan cikgu nak KL. Pak cikgu dah 3 tahun dekat Pinang, so cikgu nak pindah KL pula. Okey. Clear semua? Baik, jadi pada minggu depan kita akan sambung uh, cakap ajuk kepada cakap pindah eh. Uh, kita kena habiskan seribu ni cepat-cepat. Okay. Okay. Baik. So setakat ini tak ada soalan eh.